Geng, saya macam kena seseorang lah datang MCTS hari ni. Jom kita pergi tengok nak. Tak tahu, Tuan Fadi Ghazali daripada mana? Saya mari daripada Kelantan. Daripada Kelantan. Masih putih. Nak tahu jugalah, tahu MCTS ni daripada mana? Saya tahu nama dia. Sebab saya tak umur daripada tahun 2010. Saya travel banyak buat di Kuala Terengganu. Jadi daripada Kelantan, Terengganu. Kelantan, Terengganu. Dan ni Kelantan, KL. Jadi lalu daripada Zamir, Tok Apa Comel, sampai Comel lah. Dia start bila ni? 2017 ya lah. Okay. So boleh bagi feedback sikit ke? Macam mana? Feedback ni? Feedback. Kalau dia lalu sini, tak nampak poligami maksudnya. Sama ada dia tidur atau dia tak nampak lah. Dan ni dia apa Mr. Celik Tepung kan. Tapi saya berhenti tu sebab dia ada besar poligami. Poligami kan. Lepas tu lor ni dia comel tau. Dia kurang comel. Okay, kurang comel. Dulu comel tau. Dia kurang comel. Ambil makan ni pun nak bersih. Tengah aku comel. Ibek saya seorang lagi makan ni. Makan ni memang sedap lah. Makan ni tak ada nak nafsu. Makin ni, tu suasana. Suasana yang terbaik. Ibu angin, ambil gambar boleh.